saya mendapat maklumat ni kemarin apabila wujud aduan daripada nelayan khususnya di kawasan Jeram, Sungai Buloh dan Sungai Sembilan mengatakan bahawa ada ancaman lanun kepada nelayan-nelayan khususnya tradisional dan pantai sehingga menakutkan nelayan-nelayan ini dan menjejaskan penangkapan mereka. Saya amat berharap agar isu ini dapat diambil segera kerana saya sendiri pun telah membangkitkan kepengetahuan APNM di Putrajaya. Dan saya amat berharap agar agensi penguatkuasa maritim Malaysia dengan polis marin dapat melakukan pelbagai rondaan kerana saya tidak mahu nanti nelayan tempatan akan rasa takut dan menyebabkan rezeki mereka terjejas. Saya melihat sekarang ini musim yang mana musim ikan-ikan agak banyak ya, sekarang ini. Terutama sekali ikan-ikan sembilang, kalau di Sungai Sembilang. Dan tentunya dengan penjenamaan Kuala Selangor sebagai pusat pelancongan dan makanan, saya tidak mahu nanti sumber ikan kita terhakis disebabkan ancaman lanun ini. Jadi saya amat berharap agar pihak berkuasa PDRM, Polis Marin dan juga APNM termasuk juga Polis Hutan dapat melakukan pelbagai penguatkuasaan dan sekiranya perlu dikerapkan lagi rondaan perairan supaya kita boleh memendung aktiviti yang tidak berfaedah dan berbahaya khususnya daripada ancaman lanun ini. Saya dipahamkan lanun-lanun ini datang daripada luar daripada Kuala Selangor. Jadi tentunya saya khawatir sekiranya datang daripada negara jiran. Nah, tapi tak ada maklumat sebab semua di luar daripada Kuala Selangor. Tetapi ia amat menakutkanlah kepada nelayan-nelayan seketika ini. Dan saya khawatir kalau tidak dibendung segera, nelayan tidak akan keluar ke laut.